Berikut adalah jadual perlawanan suku akhir GP Terengganu STL Premier 2024, Jumaat 27 September 2024. Jadual perlawanan pertama PDRM Defenders vs Kelantan Warriors, jam 3 petang waktu Malaysia, secara langsung di Astro Arena Bola dan Astro Go. Seterusnya akan berlangsung perlawanan antara ATM Guardians dan Kuala Lumpur Thunder, jam 4.30 minit petang waktu Malaysia, secara langsung di Arena Bola Sepak Astro dan Astro Go. Seterusnya ada perlawanan antara Perak Bison vs Benang Black Panthers, jam 8 malam waktu Malaysia, secara langsung di Astro Arena Bola dan Astro Go. Dan ada perlawanan antara Terengganu Turtles vs Selangor Pistons, jam 9.30 minit malam, secara langsung di Astro Arena Bola dan Astro Go. Dan untuk semua perlawanan, ia akan diadakan di Stadium Tertutup Gong Badak Terengganu.